Hai, Assalamualaikum semua. Anda bersama saya Aida Kamalia dan kali ini adakan Nyahkotak Samsung Galaxy Note 9. Yang mana ianya hadir dengan S Pen yang bukan sahaja boleh menulis dan melukis. Jadi anda kalau berminat nak tahu apa yang menarik dengan Galaxy Note 9 ni, jangan lupa saksikan Nyahkotak ini. Di hadapan Aida ini, satu kotak yang hitam penuh yang Samsung hanya highlightkan S Pen dia yang dia macam look sinar ke depan ni. Ada buka je, dia macam kena tolak macam ni. Kita nampak ada satu kotak kecil yang dalam dia. Saya tengok. Oh, ada casing look sinar dan juga manual. Okay, ada keluarkan. Susah tau nak angkat sebenarnya. So, ada kena paksa macam ni. Samsung Galaxy Note 9. Dan kat sini dia ada macam stiker ada akan buka. Tapi dia tertulis kat depan ni. Dual camera, dual aperture, S Pen with remote control, 4000 mAh battery, stereo speakers tuned by AKG. Okay, Aida akan on dulu. Dah ada letak tepi. Kita tengok lagi kat dalam kotak ni. Kita ada adaptive fast charging iaitu 15 watt. Dua USB iaitu USB-A kepada USB-C. Dan micro USB ke USB-C. Okay, Aida akan buka kat dalam ni. Tengok, dia tarik macam ni. Kita ada earphone. Dan juga pelbagai earbud yang anda boleh sesuaikan dengan telinga anda. Ini dia Samsung Galaxy Note 9 yang berwarna biru. Dan di hadapan ni, skrinnya sebesar 6.4 inci. Iaitu sedikit besar berbanding Note yang sebelumnya. Dan bagi Aida, ianya agak berat. Kita tengok di bawahnya, ia mempunyai headphone jack, port pengecasan, stereo speaker dan yang dinanti-nantikan, S Pen. Okay, kita tengok di bahagian tepi ni pula, mempunyai power button. Sekejap, ada masukkan dulu. Macam ni je. Klik. Di bahagian atas mempunyai SIM card slot, butang Bixby dan juga butang suara. Kita tengok bahagian belakang, ia dibuat daripada kaca tau dan ada kemasan berkilat. Ini fingerprint dia, fingerprint scanner dan bagi ada sedikit lebih tinggi. Dan dual kamera dan juga logo Samsung. Beralih ke spesifikasinya pula, Samsung Galaxy Note 9 hadir dengan skrin 6.4 inci Super AMOLED 18.59, selain turut menyokong resolusi sehingga QHD+ dan juga HDR10. Galaxy Note 9 ini juga menggunakan Samsung Exynos 9810 di mana setara dengan Snapdragon 845, pilihan memori 6GB atau 8GB RAM dan juga pilihan storan sebesar 128GB atau 512GB. Buat anda yang sukakan storan yang lebih besar, ianya menyokong kad microSD sehingga 512GB sekaligus menjadikan storannya sehingga 1TB. Bercakap tentang kamera hadapan iaitu 8MP, manakala kamera belakangnya pula ia menggunakan dual kamera iaitu 12MP dengan tambahan 12MP. Dengan dual kamera ini, ianya menyokong sistem line focus yang dapat mengaburkan latar belakang ketika anda mengambil gambar. Tambahan pula, peranti ini datang bersama stereo speaker yang dioptimasikan oleh AKG yang dapat memberikan audio yang lebih mantap dan juga berkualiti. Samsung Galaxy Note 9 ini hadir dengan S Pen yang mempunyai fungsi-fungsi yang amat menarik dan tidak lagi seperti dahulu yang hanya untuk menulis atau melukis sahaja. Antara fungsi-fungsinya adalah anda dapat menggunakan S Pen ini ketika membuat pembentangan dengan mengawal slideshow. S Pen ini juga dapat mengambil gambar anda dengan menekan butang di S Pen selain dapat mengawal muzik yang dimainkan. S Pen dengan pengecasan selama 40 saat boleh bertahan selama 30 minit. Samsung Galaxy Note 9 ini juga hadir dengan bateri yang besar iaitu 4000 mAh dan juga menyokong pengecasan pantas. Ini adalah peningkatan sebanyak 21% berbanding bateri sebesar 3300 mAh tahun lalu. Maka dengan penggunaan yang standard, ia dapat bertahan selama 2 hari, manakala jika anda kerap menggunakannya, ia mampu bertahan selama sehari penuh. Jadi itu sahaja Nyahkotak bersama Aida untuk kali ini. Jika anda berminat untuk memilikinya, peratempah untuk peranti ini telah pun dibuka iaitu pada harga RM3,699 dan juga RM4,599. Jadi itu sahaja, saya Aida Kamalia. Yosh!